Bismillah.
Iya. Panas nak? Sini. Panas. G99 je. Oops, sini. Dah turun. Okey dah tu. Ya. Ni nak. Jom. Ni sedap ni. Nama IC datang dari KL dan Melaka, tulis saja handphone number. Okey. Woi, berat. EG3. Bersih dah. Assalamualaikum. Dek. Iya. Wow. Dek. Cantik kak? Burung kak?
Pagi-pagi nak masak apa ni? Oh, kelingan. Wow. Alhamdulillah. Tik, ngantuk sangat lah tu. Ngantuk ke? Jom. Jom ikut, jom. Ikut tak? Mandi-mandi jom. Jom. Mandi jom. Cantik lah Allah.